Assalamualaikum semua. Okey, malam ni Aju nak ajar buat DIY untuk minyak telon. Dah lama tak buat DIY video. Okey, so malam ni kita buat DIY minyak telon untuk baby. Okey, tak semestinya untuk baby lah, untuk orang dewasa pun boleh guna. Minyak telon ni pelbagai guna sebab kita guna 4 jenis minyak, iaitu peppermint, frankincense, lavender, lemongrass. Okay. Setiap empat ni dia ada fungsi yang tersendiri lah. Macam peppermint, kita tahu dia memang untuk digestion kita. Okay, sebab kita akan sapu ni dekat tapak kaki, dekat perut. Okay, sebab nak bagi keselesaan untuk baby lah. Okay, peppermint. And then frankincense ni, kita tahu frankincense ni bagus. Okay, terbaik. Kita akan frankincense ni untuk immune system. Okay, kita nak build up balik immune system, nak bagi immune system kita ni kuat. Okay, untuk baby, sebab baby cepat kena sesema, demam, batuk. Okay, orang dewasa yang ada sesema, baby senang affected. Okay, dengan virus. So, kita perlukan frankincense untuk halang. Okay, daripada untuk kuatkan immune system baby. And then, lavender ni, kita gunakan lavender sebab lavender ni kita tahu lavender ni fungsi dia untuk ketenangan, bagi relax, tak nak bagi baby tu meragam. Okay, kalau meragam kita nak something yang boleh calmkan baby tu. Okay, so kita perlukan lavender. Okay, and then lavender ni juga bertindak sebagai antiseptik. Okay, yang next kita guna lemongrass. Lemongrass ni kita tahu dia bertindak sebagai antibakterial dan juga anti-parasit. Okay. Semua ni, empat-empat oil ni mempunyai orang kata fungsi-fungsi tersendiri. Okay, fungsi-fungsi yang memang diperlukan untuk badan kita. Okay. Kalau nak tahu lebih lanjut tentang setiap empat ni, nanti Aju akan tulis dekat Aju punya blog dan juga kat Facebook. Dengan page sekali lah masa Aju upkan video ni. Okay, macam nak buat ni, kita gunakan botol 10 ml. Okay, dia ada roll ni, nanti kita masukkan. Senang je, kita nak rollkan dekat baby punya perut, tapak kaki. Okay, so setiap oil ni kita guna 2 drops masukkan dalam ni. Okay, dan kita campur dengan V6. Okay, V6 ni VO lah, vegetable oil. Okay, sebagai base. Okay, jom. Kita letak 10 ml. Sorry, ini botol 10 ml. Kita letak setiap oil ni kita letak 2 drops. Okay, the rest tu kita akan campur dengan V6. Okay, kita letak 2 je sebab kita nak gunakan untuk baby. Kalau nak buat untuk orang dewasa, then kita boleh letak lebih lah. Okay, so kita dah masukkan setiap 2 drop. Okay, banyak tu je lah.
Okay, dah best. Kita masukkan B6. Okay, kita penuhkan botol ni dengan V6. Okay, lepas tu kita letakkan dia punya roll ni. Okay, lepas tu kita tudungkan dia. Okay, sebelum tu kita aktifkan dia lah. Macam nak aktifkan dia? Okay, kita macam ni. Kita aktifkan. Okay, kita nak bagi dia blend together semua. Okay. Kita rollkan dia ni. So, setiap kali nak guna, you kena rollkan dia. Macam ni, baru guna. Okay, saja. So, jangan lupa guna peppermint, guna frankincense, guna lemongrass, guna lavender. Best. Kalau kita guna untuk untuk perut kita, untuk immune system kita, untuk ketenangan, sebab ini peppermint sejuk. Okay, bila you letak, you akan rasa relax. Lavender menenangkan you. Lemongrass, dia bau lemon. You pernah kan bau lemon, lemongrass macam mana? Serai tu. Wangi kan? Best kan? Ha, itulah bau dia. Frankincense ni, the best. Okay. So, boleh katakan, best lah. Baby sure suka. So, cubalah. Kalau yang nak cuba, siapa yang nak dapatkan blend minyak telur ni, boleh contact Aju, boleh WhatsApp Aju. Harga satu botol ni RM60. Kalau you nak beli setiap satu ni, nak buat sendiri pun boleh, tak ada masalah. So anything boleh WhatsApp Aju. Okay, itu aja. Bye. Thank you. Selamat malam.